Assalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh. Saya akan ajar kamu macam mana solve satu warna untuk Rubik's Cube. Kita tengok macam mana berapa laju saya buat. Berapa laju saya buat. Okey. Saya akan buat warna putih dah. 1, 2, 3. Sikit lagi nak siap. 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Itulah macam mana saya buat. Okey, mari kita trykan dulu. Saya akan ajar kamu macam mana buat. Okey, mari kita trykan dulu. Okey. Sekarang saya akan ajar kamu macam mana buat warna kuning. Okey, kalau kamu tak tahu macam mana main Rubik's Cube, senang saja. Kamu tengok warna kuning ni. Kalau kamu tengok dekat atas ni tak ada, so jangan buat. Kamu hanya tengok ke tepi, tak ada juga ke tepi. Kalau ada kat tengah ni sama, tapi ni kosong, kamu kena buat sini. Pusing, pusing yang ni. Simpan, simpan. Tarik balik yang tadi tu. What's the man? Okay, tadi bentuk macam ni, bukan tadi. Okay, lepas tu tengok ke sebelah. Sama ke tak? 1 dengan 2. 1 dengan 2. Sama betul. So, kalau ada 2 tempat, kamu kena pusing ni, tempat sini. Lepas tu kamu kena simpan kedua-duanya di bawah. Ambil balik yang tadi tu. Alamak. Okey. Alamak, mana tadi tu? Susah nak ajar. Baiklah. Saya akan buat warna putih pula. Okey. Ni sekejap je saya buat. Okay, tak boleh. Main buat je. Okey, saya dah nak siap dah. Dalam 1, 2, 3, 4, 5, 6, 7, 8, 9, 10. Teng. Okey, saya susah nak ajar sebab saya akan tunjuk kat kamera. Bila saya pusing-pusing, saya akan nampak macam lupa apa yang saya buat tadi tu. Saya tak nampak. Dan ini dia Rubik's Cube. Saya beli di Ayan atau Sunway. Ayan ke Sunway? Ayan Shah Alam beli ni dekat Sunway dah bang. Okay, jangan lupa beli ni kat Sunway. Ada kat Toys R Us. Tapi kalau nak beli yang tepi-tepi warna putih, pergi kat Sunway Pyramid. Haraplah ada. Pergi kat Sunway Pyramid. Kalau nampak ejaan Ayan, pergi kat dalam tu, cari dekat dalam kedai itu. Dan juga harap kamu enjoy apa yang saya telah buat pada hari ini. Dan terima kasih untuk tengok saya punya video. My name is FHTTDS. And I hope you enjoy. Like and subscribe. Don't forget to comment for me if you say OMG. How do you make it? And don't forget to subscribe right here. So good.
Cebuat.